Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini sepatutnya hari terakhir penghujahan pihak-pihak di, di akhir kes pembelaan Bagi kes 1MDB Melibatkan Datuk Seri Najib Razak Apa yang dijadualkan Bermula jam 8.30 pagi Terlaksana memang kali pertama persidangan melib, uh, Bermula jam 8.30 pagi di mahkamah ini dengan harapan segala-galanya selesai. Tapi malangnya uh, Ya Arif Hakim pada hari ini tidak dapat meneruskan kes di sebelah petang. jadi sehingga waktu berhenti persidangan jam 12 tengah hari untuk membolehkan Datuk Seri Najib Razak pulang ke Kajang untuk menunaikan solat Jumaat. Dan Sri Syafiq Abdullah belum selesai berhujah bagi pihak pembelaan. Jadi beliau memohon supaya ada satu lagi persidangan diadakan sebagai tambahan mungkin hanya separuh hari bagi membolehkan beliau melangsaikan hujah bagi pihak pembelaan. Akhirnya setelah banyak pujuk memujuk dan juga rayu-merayu mahkamah mengizinkan. Hari Selasa kes akan bersambung hanya untuk sesi sebelah pagi bagi pihak pembelaan menyelesaikan hujah-hujahnya dan sedikit ruang untuk pihak Pendawaan menjawab satu atau dua perkara yang belum pernah dibangkitkan dalam hujahan sebelum ini. Jadi, hanya terhad kepada perkara-perkara yang belum berbangkit. Perkara yang mereka sudah jawab sebelum ini, tidak boleh disentuh lagi. Jadi, hari ini, amat menarik sekali. Hujahan uh, Saudara Wan, uh, Peguam Pembelaan, disusuli dengan hujahan Tansi Syafi, membangkitkan beberapa isu yang cukup menarik. Perkara pertama sekali yang menjadi hujahan hebat ialah isu kiasi seperti yang dikampungkan. Dan Sri Syafi membangkitkan beberapa kes-kes yang telah diputuskan sebelum ini termasuk satu kes Malaysia yang menjadi kes panduan daripada dahulu sehingga kini. Kes itu diputuskan di peringkat majlis privi ataupun privi Council Menjadikan kes ini satu kes yang terpakai di seluruh rantau um, Commonwealth. Kes PP melawan Subramaniam dan uh, dua lagi kes uh, turut dipetik oleh beliau sebagai Uh, hujahan untuk mengatakan bahawa pihak pendakwaan telah menggunakan prinsip hearsay ataupun keterangan dengar cakap ini secara bercanggahan dengan undang-undang. Tapi apa yang mengejutkan? Ketika beliau lima minit ke dalam hujahannya, beliau mengisytiharkan Ya Arif dengar betul-betul hujahan saya dan menjelang akhir hujahan saya tentang perkara keterangan dengar cakap ini sudah memadai untuk Ya Arif terus merumuskan hari ini juga bahawa tiada kes terhadap Datuk Seri Najib Razak yang beliau patut dilepas dan dibebaskan serta-merta. Ini menggemparkan seluruh mahkamah. Jadi semua orang mengikuti hujahan Nasri Syafi'i dengan begitu dekat untuk mengetahui mengapa beliau berkata demikian. Akhirnya setelah beliau berhujah tentang uh, mengenai keterangan dengan cakap ini, beliau sampai ke tahap di mana beliau bergantung, uh, beliau membuat rujukan kepada hujahan yang dibuat oleh uh, Tuan Akram Garib uh, raya dalam kisah Datuk Seri Najib ini Uh, semalam kan beliau dalam hujahan beliau semalam Beliau telah menyediakan uh, nota ringkas tentang apa yang beliau berkata kan mengenai arahan yang dibuat oleh Jolo serta dua tiga orang lagi yang memetik uh, bukan Jolo sebenarnya saya, keterangan beberapa orang Syahrul Azral uh, Jasmine Lu dan beberapa orang lagi yang memetik kononnya Jolo memberitahu mereka bahawa Datuk Seri Najib memberitahu Jolo ini yang disebut semalam Saya telah berhujah tentang ini adalah double hearsay Kata Tan Sri Syafi'i Kerana Jolo tidak dibawa ke mahkamah Jadi orang yang memetik mengatakan Jolo mengatakan Bahawa Datuk Seri Najib mengatakan Ini adalah double hearsay Tan Sri Syafi'i kata tak boleh pakai Tetapi pihak pendakwaan telah berhujah dalam hujahan mereka Untuk mengatakan bahawa Menggunakan prinsip kes Subramaniam Pendakwa raya ini Mereka Kes mereka merupakan satu pengecualian. Apa maksud pihak penelawaan? Bahawa ini satu pengecualian sehinggakan Tan Sri Syafi mengatakan bahawa di sini berakhirnya kes ini, mahkamah tidak perlu mendengar hujahan lebih lanjut lagi. Menurut Tan Sri Syafiq, apa yang dinyatakan dalam hujahan pihak penelawaan itu ialah bahawa kononnya mereka tidak berminat untuk membawa keterangan sama ada Datuk Sri Najib ada atau tidak memberi arahan-arahan kepada Jolo. Mereka tidak berminat tentang itu. Yang mereka nak tunjukkan ialah apakah keadaan minda penerima-penerima maklumat tersebut. Maka Tuan Syed Syafi kata, jika pihak penawaan tidak mahu menunjukkan atau tidak berminat untuk menunjukkan bahawa arahan-arahan yang dikatakan arahan-arahan yang khilaf, arahan-arahan yang bercanggah, arahan-arahan yang curang ini diberikan oleh Datuk Syed Maka beliau patut dilepaskan serta-merta. Kerana kes terhadap beliau ialah bahawa beliau telah mengambil langkah-langkah Tindakan-tindakan Dan membuat arahan-arahan Melalui jolo Yang kononnya ingat Saya pernah jelaskan sebelum ini Kononnya mirror image Ataupun uh, cerminan bayangan Datuk Seri Najib Apa yang Datuk Seri Najib arahkan Apa yang jolo kata Itulah yang Datuk Seri Najib kata Hari ini pihak pendawan kata Bahawa mereka tidak berminat Untuk menunjukkan bahawa arahan-arahan ini Datang dari Sri, daripada Datuk Seri Najib Jadi Tansi Syafi kata Pada tahap itu Kalau mereka tidak berminat Untuk menunjukkan arahan-arahan ini Semua datang daripada Datuk Seri mereka hanya berminat untuk menunjukkan apa yang dilakukan oleh pegawai-pegawai dalam muat MDB tanpa mengkaitkannya sebagai arahan yang diberikan oleh Datuk Senajib. Maka Datuk Senajib wajar mendapat perlepasan dan pembebasan serta-merta. Itu yang menggemparkan tadi. Kedua, Tansi Syafiq juga berhujah bahawa prinsip-prinsip yang dibawa dan digunakan pakai oleh pihak penawaan ini sebenarnya adalah prinsip yang mereka cipta yang direkayasa, yang dicipta oleh mereka, yang diwujudkan sebenarnya tidak mempunyai asas dalam undang-undang um, persyarikatan. Company law. Tak ada asas dalam company law. Prinsip apa tu? Prinsip kononnya arahan top down ataupun mirror image ini tidak wujud dalam undang-undang syarikat. Dari mana pihak mendapat konsep ini? Kononnya jolo adalah merupakan mirror image kepada datuk Nazim Najib. Kononnya perjalanan syarikat uh, 1MDB ini mengikut arahan top down. Tidak ada. Yang Tansi Syafiq kata ada dalam undang-undang syarikat. Ialah prinsip-prinsip seperti alter ego. Orang ini sebenarnya dialah the thinking mind ataupun pemikir. Ataupun minda syarikat. Ataupun dia adalah the willing uh, power yang menggerakkan syarikat the willing mind the thinking mind dan the alter ego ini adalah prinsip-prinsip yang ada di dalam undang-undang syarikat lalu prinsip-prinsip ini telah diketepikan pihak bernovaal mencipta prinsip-prinsip mereka sendiri seperti top down dan mirror image menurut tafsi syafii mereka melakukan ini kerana mereka tidak boleh membawa hubungan antara datuk sri najib dan Jolo ataupun hubungan datuk sri najib sebagai penasihat uh, lembaga uh, pengusi lembaga penasihat uh, uh, 1MDB ini uh, mempunyai kuasa ataupun merupakan alter ego yang menjalankan urusan syarikat ini bahawa kononnya 1MDB itu adalah Najib dan Najib itu adalah 1MDB. Mereka tidak dapat buat begitu kerana hubungan yang ada tidak menunjukkan Datuk Seri Najib adalah alter ego. Dia tidak menunjukkan Datuk Seri Najib adalah the thinking mind. Dia adalah the, uh, the the, mind and the will of the company. Jadi prinsip-prinsip undang syarikat ini semua diketepikan, mereka cipta prinsip sendiri. Dan si Syafiq kata, kenapa mereka berbuat demikian? Tapi Syafi'i berhujah kepada mahkamah pihak penawaan telah menggunakan pakai prinsip-prinsip yang tiada asas di dalam perundangan syarikat ini kerana mereka gagal menunjukkan bahawa Datuk Seri Najiblah orang yang menjadi penggerak ataupun the puppet master kepada seluruh pegawai-pegawai kanan yang menjalankan urusan syarikat dan beliau sebenarnya adalah kononnya alter ego tapi beliau tidak dapat ditunjukkan menjadi alter ego kepada keseluruhan lembaga pengarah dan pegawai-pegawai maka kerana itu istilah-istilah yang tidak ada dalam undang-undang syarikat ini digunakan dan perkara ketiga ini tidak kurang menarik semasa membuat penghujahan bagi pihak penawaan semalam di malam, penawaan, di malam penawaraya Puan Dipan Naya telah membuat rujukan agak mendalam kepada mesej-mesej BBM, Blackberry Message di antara Johan Ayub dan juga Jolo untuk menunjukkan bahawa sebenarnya bila Puan Johan Ayub mengatakan rujukan kepada surat di dalam perbualan dengan Jolo sebenarnya itu merujuk kepada surat lain surat yang perlu dikemukakan oleh pihak M-Bank kepada Bank Negara bukan surat sumbangan daripada Arab Saudi ini untuk menyangkal teori kes pembelaan bahawa kononnya menjelang bulan Jun 2014 semua surat-surat sumbangan Arab Saudi telah pun diperoleh oleh pihak M-Bank jadi keterangan yang diberikan oleh Jasmine Lu kemudiannya bahawa kononnya pada bulan Januari 2015 Surat-surat ini sebenarnya, surat ini surat yang keempat, surat sumbangan Arab yang keempat ini Korunan telah dicipta dan direkayasa Dan dipalsukan oleh seorang yang telah meninggal dunia, Ki Kok Tiam Di Mayfair, London Faham ya apa yang saya cuba katakan? Uh, pihak penawaran cuba menunjukkan bahawa keterangan Joanna Yu yang dipetik itu Sebenarnya adalah berkaitan dengan surat lain Bukan bermakna surat sumbangan Arab yang keempat itu Ada dalam milikkan Joanna pada bulan Jun 2014. Jadi ia tidak bercanggah lah kalau sekiranya Jasmine mengatakan surat itu sebenarnya dipalsukan pada bulan Januari 2015. Hari ini Tan Sri Syafi menggunakan sumber yang lebih luas lagi, mesej-mesej BBM yang lebih luas, bercampur dengan keterangan-keterangan yang diberikan, keterangan semasa soal balas ke atas Johan Ayu di mahkamah. Keduanya dibaca bersama, ia jelas menunjukkan bahawa Joanna Yu sebenarnya membuat rujukan kepada surat sumbangan Arab Saudi yang keempat ketika beliau mengatakan bahawa surat ini sudah pun diterima menjelang bulan Jun 2014 jadi uh, rumusan daripada itu Tan Sri Syafiq berhujah bahawa keterangan yang diberikan oleh Jasmine Lu bahawa kononnya surat sumbangan yang keempat Arab Saudi itu dipalsukan oleh Mendiang Ki Tiang di Mayfair London adalah keterangan yang tidak benar ini menunjukkan bahawa dua perkara satu, Jasmine Lu adalah, keterangan, adalah saksi yang tidak boleh dipercayai Kedua, ia menunjukkan bahawa M-Bank sudah ada empat sumbangan Surat sumbangan daripada Arab Saudi Yang telah pun diterima oleh pihak bank Sebelum sumbangan-sumbangan itu masuk ke akaun M-Bank Maksudnya -Bank masuk ke akaun peribadi Dato' Suni Najib Itulah tiga perkara hujahan yang hebat Kita tunggu hari Selasa nanti Pasti lebih banyak mercun akan berdentung di dalam ruang mahkamah Kerana kedua-dua pihak nampaknya tegar menegakkan kes masing-masing Tunggu hari Selasa, 4 hari bulan November 2025.